Kau jalan je. Tak ada singkat ni lah. Boleh je. Nasi-nasi lah. Beli marijuana apa tak ada. Thank you.
truk lipat tak jalan. Terus eh. Malam. Ayolah. Thank you.
landis mo dito. Jalan dia tak tahu, dia simen. Haa, haa. Mahal lah, mesti jumpa. Haa. Tak ada. Dia dah masak. Tak, you want to send it? Belum kita order.
Ya, dia memang pakai jenamu tu. Dia tak pakai jenamu yang lain. Oh, tu. Tak ada, tak macam, ada lagi. Macam tak ada gate.
tu kan. Tu kiri. Okey. Macam ni je, tak ada macam tu. Ada kedai. Ah, tapi pasar kedai sebab market lah. Market. Ah, tu ada ayam. Ah, bukan. Habiskan duit. Maki.